Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu petang ini adalah sangat hangat kerana ia bertanya tentang sejauh mana kebenaran yang dikatakan oleh ketua pembangkang sebelum ini. Sehingga ada ramai netizen, penganalisis politik, pengikut politik Malaysia mempersoalkan Hamzah Zainuddin. Mereka kata adakah Hamzah Zainuddin berbohong selama ini? Ataupun adakah Hamzah Zainuddin sengaja mereka reka cipta cerita untuk menghangatkan suasana ataupun untuk menarik perhatian atau untuk menipu penyokong mereka sendiri kata netizen. Ini apabila timbalan Perdana Menteri Fadila Yusuf mengatakan bahawa draft perjanjian kerajaan pembangkang tak wujud. Ini menimbulkan pertanyaan hebat kerana sebelum ini seakan-akan wujudnya draft perjanjian Kerajaan Pembangkang Kata Fadila Yusuf, Timbalan Perdana Menteri Malaysia tidak ada sebarang dokumen diberi maupun diterima dalam pertemuan di Parlimen pada 19 Mac lepas Itu kata Fadila Yusuf Timbalan Perdana Menteri Fadila Yusuf berkata draft perjanjian yang diperkatakan Pembangkang Mutahir ini tidak wujud Fadila yang diberi tanggungjawab berunding dengan pembangkang berhubung peruntukan untuk ahli parlimen, beliau berkata beliau tidak ada menyerahkan sebarang draft seperti didakwa dalam pertemuan dengan Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin. Dalam pertemuan di parlimen pada 19 Mac lalu, saya hanya mendengar permohonan Perikatan Nasional PN dan mendengar apa yang mereka tawarkan tiada sebarang dokumen diberi maupun diterima, kata beliau. Justru, tidak wujud satu dokumen draft perjanjian di antara kerajaan dan pembangkang seperti didakwa, katanya dalam satu kenyataan. Menjelaskan pertemuan itu, Fadila berkata, ia sekadar sesi mendengar permintaan dan tawaran mereka. Malah tiada perbincangan mengenai perjanjian pun tambahnya lagi. Di Dewan Rakyat pada Khamis lalu, Hamzah berkata pihaknya sudah menerima suatu draft dokumen yang memperincikan cadangan pemberian peruntukan daripada Fadila. Ahli Parlimen Bersatu, Rosul Wahid hari ini dilapor berkata, Ahli Parlimen PN menuntut peruntukan RM3.5 juta setahun untuk wakil rakyat pembangkang dalam draft tawaran perjanjian baharu. Adakah Rasul sudah lihat draft itu soal Fadila? Jika belum, mintalah draft itu dari ketua pembangkang. Cuba lihat draft itu, wujud atau tidak, kata beliau lagi. Dalam pada itu, jurucakap kerajaan Fahmi Fadzil berkata, kerajaan belum mendapat apa-apa yang subsentif daripada pembangkang pada waktu ini. Kata beliau, kita kena back to drawing a board kalau ada ahli parlimen pembangkang merasakan perjalanan perbincangan lambat atau lembab, jangan salahkan kerajaan. Karena tanya, ketua pembangkang kenapa ia lambat? Katanya yang juga menteri komunikasi. Persoalan besar mula berlegar-legar sekarang ini dengan pengakuan dan pendedahan timbalan Perdana Menteri yang telah secara tidak langsungnya membuatkan Hamzah Zainuddin terkantoi teruk. Ini apabila beliau telah menyatakan belum ada apa-apa draft perjanjian yang diterima maupun diberikan kepada Perikatan Nasional. Kata Timbalan Perdana Menteri, tidak wujud draft perjanjian Kerajaan Pembangkang itu. Saudara-saudara sekalian sekali lagi, Timbalan Perdana Menteri Fadilah Yusuf berkata draft perjanjian yang diperkatakan Pembangkang Mutahir ini tidak wujud. Fadila yang diberi tanggungjawab berunding dengan pembangkang berhubung peruntukan untuk ahli parlimen berkata, beliau tidak ada menyerahkan sebarang draf seperti didakwa dalam pertemuan dengan Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin. Dalam pertemuan di parlimen pada 19 Mac lalu, saya hanya mendengar permohonan Perikatan Nasional PN dan mendengar apa yang mereka tawarkan. Tiada sebarang dokumen diberi maupun diterima kata beliau. Justru tidak wujud satu dokumen draft perjanjian di antara kerajaan dan pembangkang seperti didakwa. Menjelaskan pertemuan itu, Fadila berkata ia sekadar sesi mendengar permintaan dan tawaran mereka. Malah tiada perbincangan mengenai perjanjian pun tambahnya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Akhirnya, Agong bertitah Ini adalah titah yang ditunggu-tunggu oleh rakyat Malaysia Di saat isu perpaduan menjadi panas Di saat isu sensitif melibatkan 3R Panas di Malaysia Akhirnya, pribadi yang paling kita sanjung dan hormati Yang kita memberikan taat setia tidak berbalah bahagi. Iaitu kebawah dulia mahamulia yang dipertuan Agong. Bertita. Daulat tuanku. Daulat tuanku. Akhirnya Agong bertita bahawa. Perpaduan kaum adalah hadiah paling bermakna. Bagi Baginda. Untuk Baginda. Pada waktu Baginda. Menyambut hari keputraan Baginda hari ini. Daulat tuanku. Saudara-saudara sekalian, kita sebagai rakyat Malaysia harus menyetujui apa yang dititahkan oleh kebua duli yang maha mulia Pertuan agong. Bukan sahaja baginda yang mendapat hadiah paling bermakna dengan perpaduan ini. Tetapi kita semua, bukan sahaja kita yang sedang menua ini, tetapi anak-anak kita, keturunan kita, waris kita. Mereka lah sebenarnya yang mendapat hadiah paling bermakna di saat kita yang sudah dewasa ini mendidik dan mengajar mereka tentang erti perpaduan, toleransi antara bangsa dan juga kaum dan agama. Saudara-saudara sekalian, apabila per, perpaduan terancam, terjejas di negara yang kita cintai ini, Pastilah itu adalah bencana yang paling terbesar yang kita mahu elak-elakkan. Tidaklah patut kerana keegoan kita, generasi akan datang terus terpalit dengan perbuatan kita yang dana tua ini. Apabila agung bertitah perpaduan kaum adalah hadiah paling bermakna, kita harus menyanjung, menyambut apa yang dikatakan atau dititahkan kebuaduli yang bahamulian di Pertuan Agong ini. Yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertitah, perpaduan rakyat berbilang kaum adalah hadiah yang paling bermakna buat baginda sempena sambutan ulang tahun keputeraan rasmi Sultan Johor hari ini. Menerusi catatan di Facebook, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar yang di Pertuan Agong bertitah Keharmonian dan semangat bersatu padu dalam kalangan rakyat tanpa mengira agama atau bangsa amat penting untuk kestabilan negara. Bersempena ulang tahun keputeraan rasmi, beta menerima hadiah kek, buah-buahan dan bunga. Beta menzahirkan ucapan terima kasih kepada semua buat tangan yang diterima titah baginda. Namun, Hadiah yang paling bermakna bagi beta adalah perpaduan antara kaum kerana ia merupakan kunci kepada kemakmuran negara titah baginda. Sultan Ibrahim bertitah di Johor baginda sering menitik beratkan konsep bangsa Johor yang kekal diamalkan sejak sekian lama dalam menyatu padukan rakyat pelbagai kaum. Konsep bangsa Johor adalah satu contoh yang baik serta tunjang perpaduan dalam kalangan masyarakat Tita Sultan Ibrahim Yang di-Pertuan Agong bertitah Yayasan-Yasan Diraja Johor juga berperanan aktif dalam membantu rakyat pelbagai kaum di negeri ini Begitu juga Yayasan Sultan Ibrahim Johor yang menghulurkan pelbagai sumbangan secara berterusan dalam membantu meringankan beban golongan memerlukan titah yang di-Pertuan Agong justru beginda amat mengalu-alukan jika ada pihak mahu menghulurkan sumbangan kepada yayasan-yayasan di Raja Johor dan yayasan lain di seluruh negara untuk bersama-sama meringankan beban rakyat miskin titah baginda lagi. Saudara-saudara sekalian, ada komen daripada netizen di ruangan Malaysia kini menulis antaranya Kotaro Minami tulis tapi sayangnya ada segelintir individu yang tak dapat memahami kepentingan perpaduan. Mereka hanya mengambil peluang politik. Apabila ada isu panas tanpa memperdulikan perpaduan, mereka gunakan isu itu untuk meraih perhatian dan meraih sokongan kata Kotari, Ki Kotaro Minami. Selain itu ada juga yang mengatakan bahawa tolonglah ahli-ahli politik, tolong sambutlah titah diraja ini sebagai satu janji yang baru untuk rakyat Malaysia. Bagaimanapun anda nak menang, bagaimanapun anda nak menjadi kerajaan ataupun bagaimanapun anda adalah pembangkang, tolonglah jaga perpaduan ini demi anak bangsa, demi untuk keturunan warisan kita semua, kata mereka. Kita ni dah hampir tua, kata netizen di ruangan komen. Dan nak menghadap Tuhan yang Maha Esa. Jadi nak buat apa lagi? Buat apa nak menghancurkan perpaduan ini? Padahal kita bukan selama-lamanya di dunia, kata mereka lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye.